Hello guys, welcome back to my channel. Jadi hari ni saya nak buat unboxing untuk Shopee Haul lagi. So kali ni saya beli ni untuk buat room makeover ya. Ada orang cakap saya slow kan, so saya cakap kuat sikit So hari ni saya nak buat Shopee Haul unboxing lagi barang-barang. Ni saya beli untuk room makeover. So tanpa melengahkan masa, marilah kita start. Saya pun tak tahu yang mana saya beli dah. Jadi kita start dengan yang paling kecil dulu ya. Ini ada juga ni. Satu lagi paling besar. Kita buka yang ni dulu Ini dulu. Sekarang ni dah pukul 7 lebih tau malam, dah nak maghrib dah. Saya sebenarnya setengah buat room makeover ni. Tengok ni katil ni tak ada cadar lagi. Saya ada beli cadar tapi tak sampai lagi. Lepas tu banyak lagi nak buat ya. So disebabkan barang ni sampai awal, jadi kita unbox barang ni lah dulu. Sebab takut nanti kan kalau tersalah apa, contohnya kita unbox lambat, lepas tu barang tu kemik ke rosak ke, nanti tak boleh buat return lah, tak boleh refund. So kita buka sebelum refund, sebelum habis date dia. Allah Akbar, tak nak bagi aku buka ke? Ini baru packaging yang betul. Jeng. Cuba teka apa dia. Well, jam-jam ni biasanya orang beli untuk room makeover kan. So kita pun beli sekali lah. Kita tengok macam mana. Okay, kita buka dulu. Ush. So ada jam, saya beli kalau putih ya. Ini jam dia. Cantik, bye. Nanti saya terus buka. Tengok ya. Dia pakai bateri. Belakang bateri. Lagi satu dia bukannya pakai bateri betul-betul lah, kita kena sambung USB juga. Ni wire dia, wire. Aneh ni, dah lebih tak ada kipas. Aduh, so room makeover ni saya nak buat untuk bilik saya sebenarnya. Sebelum ni saya tak tidur kat sini pun, tidur tempat lain. Manual yang kita takkan pernah baca, tapi saya kena baca serasa. Bayang lah. Okay, nampak kan? Ini Cina. Okay. Sebelah ni English je. Nantilah saya tengok balik. Ada satu lagi jatuh tadi. Yang ni tutup belakang ni. Tutup kat belakang ni. Okay. Nanti saya review ya jam ni, macam mana dia hidup. So kita move yang kedua, barang yang kedua. Cantik weh, tak habis. Estetik cantik ada gitu. Tak bawa dulu. So kita buka yang ni. Yang ni lagi besar daripada yang tadi. So kita tengok apa dia. Video. Sebab kadang nak maghrib ni, dia gelap sikit nak gambar. Tu, orang dah mengaji dah kat luar.
kotak, hadir dengan kotak dan bubble wrap tadi. So, kita buka. Ding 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 ding. Oh, ini adalah kalender ya. Kalender nombor je ke? I thought pasal nombor je. Bukankah dia ada Januari, Februari? Hampir betul tertipu. Dekat iklan dia tu Januari, Februari, bla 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 bla. Lepas ada nombor. Bila beli yang ni dapat macam ni. Aduh, nanti saya letak gambar macam mana iklan dia ya. So, tapi lawak je buat hiasan. Okay. So dah sekat item. Kita buka yang ketiga. Receipt. Thank you card. So first buka apa dia. Dia punya bubble tu bye. Tu dia. Ni pokoknya sesengit. Sesengit. Okey. Cantiklah buat hiasan meja. Nak letakkan meja je buat hiasan. So yang lain pula. Ini pula dia punya packaging kan nak bagi orang buka ke macam mana ni. Ok, yang ni pun hiasan je. So cute. So cute. Tak fokus. Okay. Hiasan juga ni, pink berries. Okay, lagi satu pasir yang sama ya. Wah, pokok ni besar, cantiknya. Ini tangan, ini pokok. Tempat buka. Ding ding. Okay, nampak tak? Ni saya beli tadi. Okay, nanti sambung balik. Dah maghrib.
Macam mana saya nak buka ni awak Ada situ. Duduk Di situ. Okey. Kita sambung video kita, video unboxing kita yang semalam tu. So saya buat hari ni pula ya. Mana tak sempat, dah maghrib dah. Buka, ditemani oleh Donde di tepi. Dia nak dukung sebenarnya, mengada-ngada. So dia nak tidur. Nanti dia tidur lah tu. Serpis. Kita buka. Tak payah lah. Tak payah. Di sana. Wow. Lepas. Wow. So ia adalah storage makeup storage. Lepas. Nak dukung manja. Kita buka ya, kita buka. Satu lagi. Cantik kan? Cantik. Belakang dia macam tu. Okey. Koyakkan ni. Saya beli ni. Dia ada yang besar lagi, saya beli kecil sikit lah. Sebab barang makeup saya tak banyak sangat pun. Wow, cantik. Wow. Wow, amazing. Baru lagi. Nah, ambil. Ambil lah. Ambil lah. Ambil semua. Ambil lah. Sibuk je dia. So inilah dia. Boleh buka macam ni. Boleh buka macam tu. Oh mak kau. Bukan sikit. Ni laci dia boleh tarik. Laci dia boleh tarik juga. Ini pun sama. Okay, kalau nak tengok saya letak barang, tengok dekat video room makeover nanti ya. Nasib baik perfect. Saya buka ni sebab tak nak bagi date macam refund dia tu dah habis je. Contohnya kau dapat barang rosak kan, so kita kenalah refund. Kita bolehlah minta balik dengan seller tu. Kalau rosak ke apa ke, boleh minta duit. Kalau dah lepas masa untuk kita tengok barang lepas tu minta refund tu tak boleh lah. So kenalah tengok awal-awal. Walaupun video bilik saya tak siap lagi,
Okay. Itu je. Bye. Donde pun dah mengada. Nak pergi mana tu?